الحمد لله وبه نستعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على هذا النبي الكريم سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها المؤمنون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون مسلمين dan muslimat mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di dalam sebuah hadis عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ماء زمزم لما شرب له أو كما قال حديث صحيح رواية ابن ماجه daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu an. Kata dia, aku dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Kata Nabi, ma'u zamzam lima syuriba lahu. Nabi kata ayat zamzam itu berkat dan berkhasiat sesuai dengan niat orang yang meminumnya. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu dekat kita tentang ayat zam-zam dan tentang barakah. Nabi sallallahu alaihi wasallam nak bagi tahu bahawa ada di antara makhluk Allah ini yang Allah bagi dekat dia barakah. Di antaranya ialah air zam-zam. Tuan-tuan bayangkan air yang disebut sebagai air yang ada barakah ini. Di pam ayam ini non-stop, tak berhenti. Satu second, satu saat, ayam zam-zam di pam 8,000 liter. Satu second. Kalau kali dengan 60 second, ayam zam-zam dipam 480,000 liter satu minit. Kalau dikali dengan 24 jam, ayam zam-zam dipam 28.8 juta liter satu jam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, bermakna satu hari air zam-zam dipam sebanyak 691 juta liter. Dan yang lagi hebatnya air yang disebut sebagai air yang barakah ini, dia mengambil masa 11 minit untuk air tu balik ke level asal dia. Pamlah banyak mana pun, dalam masa 11 minit, dia akan balik pergi duduk di level tu dan dia tak temu. Demikian Allah Subhanahu wa taala menjadikan salah satu makhluknya yang bernama air zam-zam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu dekat kita bahawa air itu ada khasiat dan barakah.
Dalam sebuah hadis riwayat daripada Abi Jamrah Ad-Duba'i radhiyallahu anhu qala, kata dia, kuntu ujalis Ibn Abbas bi Makkah fa akhazatni al-humma fa qala abridha anka bi ma'i Zamzam fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al-humma min qayhi jahannam fa abriduha bima'i Zamzam atau kama qal hadis sahih riwayat al-Bukhari daripada Abi Jamrah Ad-Duba'i, kata dia, aku pernah satu masa dulu duduk-duduk bersama dengan Ibn Abbas di Makkah. Aku kena demam panas. Abi Jamrah cerita, dia kata, satu masa dulu, masa di Mekah, aku pernah duduk sama dengan Ibn Abbas. Siapa Ibn Abbas, tuan-tuan? Pupu Nabi. Nama dia Abdullah bin Abbas. Al-Abbas itu pak penakan Nabi. Dia sepupu Nabi. Dia kata, satu masa dulu, masa di Mekah, aku pernah duduk bersama dengan Ibn Abbas. Kebetulan aku kena al-humma, kena demam panas. Faqala, kata Ibn Abbas kepada aku, abridha anka bima'i Zamzam. Ibn Abbas kata dekat Abi Jamrah, dia kata, badan kamu panas pasal kamu kena demam panas. Kamu sejukkan badan kamu yang panas ini dengan air Zamzam. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kata Ibn Abbas, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, Nabi kata, al-humma min qayhi jahannam. Demam panas ni adalah kerana hembusan neraka jahannam. Fa abriduha bima'i Zamzam. Nabi kata, maka sejukkanlah demam panas itu dengan air Zamzam. Hadis itu hadis sahih riwayat Al-Bukhari. Bahkan cerita air Zamzam ini juga popular dengan hukum minum berdiri. Dalam sebuah hadis riwayat daripada Ibni Abbas radhiyallahu an, kata dia, saqaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Zamzam fashariba wa huwa qa'im. Kata Ibn Abbas, dia kata, aku pernah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam minum air Zamzam, maka Nabi minum, fashariba, maka Nabi minum, wa huwa qa'im, dalam keadaan Nabi berdiri. Ulama bincang, adakah hadis ini nak bagi tahu kata minum berdiri itu sunnah? Keputusan dia, dah. Bukan nak abang kata minum berdiri itu sunnah, tapi nak abang kata minum berdiri itu tidak haram. Dalam sebuah hadis riwayat daripada Aisyah radhiyallahu anha, annaha kanat tahmilu min ma'i Zamzam wa tukhbir anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yahmilu atau kama qal hadis sahih riwayat At-Tirmizi. Aisyah radhiyallahu anha, dia dilihat selalu bawa balik air Zamzam ke rumah dia. Tuan, kita dah baca cerita tentang tanah haram. Okey. Al-Haramain, dua tanah haram iaitu Mekah dan Madinah. Di antara pantang larang di tanah haram ini ialah dia tak boleh ambil balik apa-apa yang ada di tanah haram. Tuan-tuan tak boleh ambil batu seketul, balik ke rumah. Tak boleh.
selain daripada tidak boleh kepak pokok, tidak boleh cabut pokok-pokok yang tumbuh sendiri dan sebagainya. Tapi air zam-zam ini air yang terbit daripada bumi Makkah, tapi boleh bawa balik. Pasal apa? Pasal Nabi SAW buat benda tu. Zam-zam boleh dibawa keluar daripada tanah haram. Walaupun benda lain tidak boleh dibawa keluar, batu dia, pasir dia, even debu dia tak boleh bawa keluar daripada tanah haram. Tetapi ma'u zam-zam, air zam-zam boleh. Aisyah radhiyallahu anha, dia kata dia selalu duk gendong bawa balik air zam-zam ini, daripada perigi zam-zam bawa balik ke rumah. Dan kata Aisyah lagi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yahmiluh, bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun tidak cukup dengan pi minum sahaja di telaga zam-zam itu, Nabi bawa balik air zam-zam ke rumah. Bahkan Abdullah bin Abbas ataupun Ibnu Abbas, dia kata ma'u zam-zam lima syuribalahu. Macam mana Nabi SAW kata, macam tu Ibnu Abbas kata. Dia kata air zam-zam itu dia jadi macam mana kita niat masa nak minum dia. In syaribtahu tastashfi, kalau sekiranya kamu minum zam-zam itu dengan niat nak lega daripada apa-apa sakit, syafakallah, Allah akan bagi lega. Dia ikut niat kita. Kita niat apa masa nak minum zam-zam tu? Kalau kita niat bismillahirrahmanirrahim, kita niat mudah-mudahan dengan berkat ayah yang Allah nyatakan keberkatan dia ni, yang Nabi bagi tahu berkat dia ni, mudah-mudahan sakit aku ni Allah bagi sembuh, syafakallah. Ibnu Abbas kata Allah akan sembuhkan. Wa in syaribtahu li syaba'i, kalau sekiranya kamu minum air zam-zam tu kerana kamu lapar, kamu ingat nak bagi kenyang, asba'akallah. Ibnu Abbas kata Allah akan kenyangkan kamu. Wa in syaribtahu li qat'i dham'at, kalau sekiranya kamu minum ini kerana nak menghilangkan dahaga kamu, qat'akallah, Allah akan hilangkan dahaga itu. Begitulah yang dikatakan ayam zam-zam itu. Kata dia, wa kana Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma idza shariba ma'a zamzam qala Allahumma inni as'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'. Kita duduk pergi kursus haji, kita duduk pergi kursus umrah, daripada abang kita yang ni. Pada kata lepas kita tawaf tujuh pusingan, kita pergi belakang makam Ibrahim, semayang sunat tawaf dua rakaat. Lepas itu kita mai agak-agak berbetulan dengan multazam, ambil air zam-zam. Bismillahirrahmanirrahim. Masa nak minum tu doa, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da'. Nak minum tu minta, ya Allah ya Tuhanku, aku mohon kepadamu supaya bagi kepada aku ilmu yang bermanfaat. Bagilah kepada aku rezeki yang luas. Bagilah kepada aku lega daripada segala sakit. Minum. Rupa-rupanya itu amalan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, demikianlah benda yang dikatakan barakah. Asal-asal barakah ini ialah daripada Allah. Berkat ni bukan kita reka. Berkat tak boleh mai daripada sebarangan benda. Barakah daripada Allah. Barakah Allah itu Allah bagi kepada sesetengah makhluk dia. Barakah ni apa tuan-tuan? Kebaikan, kebaikan yang banyak, itu barakah. Al-Quran, Al-Quran ini kalam Allah, penuh barakah. Macam mana cara kita nak bertabaruk, nak mengambil barakah daripada Al-Quran? Macam mana?
baca dia. Macam mana cara kita nak bertabaruk, nak mengambil barakah daripada Quran ini? Fahami ya. Macam mana cara kita nak ambil barakah, nak ambil berkat daripada Quran ini? Amalkan dia. Barakah Quran itu, Quran itu kitab yang penuh barakah. Tapi kita nak mengambil berkat, kita nak bertabaruk dengan Quran itu, cara dia macam mana? Cara dia kena baca, cara dia kena faham, cara dia kena amal. Bukan cara dia dengan piduk rebuih dia buat air minum. Ada orang buat macam tu. Dia kata nak ambil berkat Quran ni, dia rendam Quran sikit, dia minum air tu. Dia mereka dalam nak mencari keberkatan. Demikian juga waktu, masa. Masa juga ada masa yang barakah. Bila? Di antara masa yang barakah tu bila? Malam Qadar, Lailatul Qadar. Malam Qadar disebut di dalam Quran sebagai malam yang barakah. Khairun min alfi syahrin, lebih baik daripada 1,000 bulan. Pasal apa? Pasal barakah malam itu. Macam mana cara kita nak ambil barakah Lailatul Qadar? Macam mana cara kita nak bertabaruk, nak mengambil berkat dengan Lailatul Qadar? Macam mana? Dengan cara tumpukan ibadah pada 10 akhir Ramadan. Itu cara dia. Banyak orang tahu kata malam itu malam barakah, tapi cara dia nak bertabaruk itu dia buat kerja syirik. Ada tempat-tempat yang Allah bagi barakah. Di antara tempat yang Allah bagi barakah ni apa dia? Masjidil Haram. Tempat yang penuh barakah. Apa bukti barakah dia? Bukti dia siapa sembahyang di Masjidil Haram dijanjikan pahala berapa banyak? 100,000 pahala berbanding dengan sembahyang di tempat lain. Pasal apa dia dijanjikan pahala yang macam tu punya besar? Pasal dia adalah tempat yang barakah. Mana kita nak tahu kata tempat tu barakah? Ada nas dalam Quran, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang tempat yang barakah ini. Di antara tempat yang barakah itu di mana? Masjid Nabawi. Macam mana cara kita nak bertabaruk, nak mengambil berkat daripada Masjid Nabawi yang dinyatakan berkat ini? Cara dia macam mana? Dengan sembahyang di Masjid Nabawi dijanjikan pahala besar pada dia. Dan demikianlah halnya dengan benda yang Allah Subhanahu wa taala bagi barakah. Di antara dia apa dia? Zam-zam yang kita baca dalam mukaddimah tadi. Macam mana cara nak mengambil barakah daripada zam-zam ni? Ikut cara yang diterangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis dia. Mudah-mudahan mukaddimah itu memberi manfaat kepada kita insya-Allah.